Farhan, say something. Ini pun datang ke Mahalla Ali Festival. Berlangsung daripada 3 hari bulan, 4 hari bulan sampai 7 hari bulan. Itu pun dah silap. 3 petang sehingga 10 tengah malam. Ustaz, sikit. Jadi kita tengok semua lah, tengok pelajar-pelajar, alhamdulillah. Satu integrasi, integriti kita nampak kan. Daripada Mahalla Ali, Mahalla Sidik Zubir, semua Mahalla Salahuddin semua datang lah. Import Mahalla sister sekali. Kita tengok prinsip, even bakal prinsipal Mahalla Sidik pun ada. Betapa InsyaAllah kita buat promotion. Hebatnya majlis kita pada malam ini. Pada pelan-pelan.